di proses mahkamah. Jadi sekarang ni penyakit yang disebut-sebut dulu telah sedia berpindah dengan sepenuhnya kepada Pakatan Harapan. Sebab itu kita tak boleh bekerjasama dengan Pakatan Harapan. Walau apa disebut sebagai alasan, kalau tetapi ia kena percaya kalau rakyat cepat di bawah tetap Pakatan Harapan akan tak tidak bagi memilih Pakatan juta. Memanglah. Kalau cepat. Terutama di boleh kerjasama itu masalah kamu. Itu masalah kamu. Bahawa sekarang ini dia menjadi liability kepada Pakatan Harapan. Kalau Pakatan Harapan nak selamat, buang parti yang anti kepada Islam seperti DAP daripada Pakatan Harapan. Jangan buat tuduhan. Jangan cepat. Jangan cepat. Tarik. Dah. Saya minta pengalaman cepat setelah tamat masa. Minta Alain Berhormat hormati Dewan. Alain Berhormat. Kena tarik balik itu Tuan Speaker. Tuan Speaker, peraturan mesyuarat. Tuan Speaker, peraturan mesyuarat. Ya. Izinkan saya membaca. Adalah menjadi kesalahan, ini floor saya, adalah menjadi kesalahan bagi ahli-ahli Dewan yang menggunakan bahasa kurang sopan. Ini peraturan mesyuarat 364. Menggunakan bahasa kurang sopan, biadab atau membuat pernyataan seksi, saya minta menggunakan peraturan mesyuarat ini untuk pengkalan cepat menarik balik kenyataan bahawa DAP itu anti-Islam. Dan apa tadi? Boleh. Boleh mengaku. Itulah. Boleh kata yang betul. Boleh mengaku. Tuan Speaker. Tak berani nak mengaku. Anti-Islam. Tak boleh digunakan. Dengan batu kawan. Awak parti DAP itu anti-Islam. Saya minta pengkalan cepat menarik balik kenyataan itu. Dah duduk benar. Okay. Tuan Speaker minta pengkalan cepat menarik balik. Sebab ucapan tadi pun tidak dapat kebenaran. Dia ganggu, provoke. Jadi keluar perkataan-perkataan yang kita itu tak ada rasa. Itu tak ada kaitan dengan ya, apa yang ini ganggu. Ganggu. Jadi tak dapat ini kebenaran daripada orang yang bercakap untuk bercakap. Ini floor. Kalian cepat. Kalian cepat. Like you don't know what bangkit, you say. Terus bangun. Baik. Saya minta pengalaman cepat bagi penjelasan sedikit. Pengalaman cepat saja. Minta yang lain, borak yang lain. Minta pengalaman cepat. Terima kasih Tuan Di Pertua yang sangat budiman. Saya tak mau bagi penjelasan panjang, cuma satu perkataan saya nak tanya kepada DAP dan sebut secara jujur dalam parlimen ini. Selepas tanah merah. Adakah DAP bersetuju dengan agenda yang PAS bawa untuk menegakkan hukum dan syarak Islam dalam negara kita? Kalau dia tak setuju ini kepada hukum speaker. Islam, kalau Tuan DAP speaker, tak setuju kepada hukum Islam, isunya adalah pengkalan sehingga cepat membawa kepada perpecahan Pakatan Rakyat parti DAP, menyatakan parti DAP itu anti-Islam, itu sama sekali tidak benar. Please don't confuse the house. Ini mengelirukan Dewan. Please don't confuse the house. Pengkalan cepat, you are better than this. I know. Baik. Don't do this. Ini misleading. You are bigger than this. You are better than this. Yang berhormat, pengkalan cepat. Tidak ada apa yang perlu ditanya. Betul, perkataan yang dikeluarkan ialah anti-Islam. DAP bukan parti yang anti-Islam. Bukan parti yang misleading Dewan. Seperti yang dilontarkan oleh pengkalan cepat. Bermulanya perpecahan Pakatan Harapan. Tak ada. Saya tak akan tarik balik. Memang anti kepada Islam. Tak suka kepada Islam. Inikah ajaran agama ini? Pengkalan cepat. Memang itu kerja DAP. Untuk melontarkan fitnah dan tomahan. Adakah ini ajaran? Tolong jawab soalan saya. Kalau setuju tak bukan itu soalannya. Islam, soalannya sekarang adakah pengkalan cepat akan menarik balik tomahan tak terhadap parti DAP? Katakan parti DAP sebuah parti yang rasis dan anti-Islam. Baik. Islam ni bukan miliki PAS saja. Ahli-ahli yang berhormat, saya tak benarkan secara yang tidak bersopan. Saya harap ya. Batu kawan, ia adalah satu pernyataan yang mengelirukan Dewan. Boleh rujuk handset yang kalau buat untuk rujuk pada handset. Tuan Speaker, ia adalah kenyataan yang dikeluarkan oleh pengkalan cepat. Adakah pengkalan cepat tidak bersetuju dengan saya? Adakah pengkalan cepat akan menyatakan saya tidak keluarkan statement itu? Pengkalan cepat mengaku dan buat kenyataan dia tidak mahu tarik balik. Mengaku. Yang berhormat Tuan Speaker, jangan menipu dalam Dewan. Wakil-wakil daripada DAP sendiri boleh jawab. DAP parti yang rasis. Tak kata tadi DAP parti yang anti-Islam. Tak kata. Bukan fitnah ke yang itu? Tuan Speaker, mengaku. Itu memang. Baik. Ahli-ahli yang berhormat. Baru juga. Parit Sulong, sila bangun. Bucak. Tuan Speaker, pengkalan cepat sudah mengaku bahawa beliau aturan, mengeluarkan aturan, kenyataan speaker. Parti DAP adalah parti yang anti-Islam dan rasis. Beliau telah mengaku. Baik, terima kasih kepada kawan. Kita please ask him to retract the statement and apologize. Baik, Tuan Speaker, Tuan Speaker, please make a ruling. Saya merujuk kepada peraturan. Peraturan Tuan Speaker. Sudah mengaku, Tuan Speaker. Peraturan Tuan Speaker 36.6. Pengkalan cepat telah mengeluarkan
sangkaan jahat ke atas ahli-ahli lain termasuk ahli DAP. Saya meminta pengkalan cepat, tarik balik perkataan tersebut. Pengkalan cepat tak sebut nama ahli mana-mana. Mana ada sebut? Ahli-ahli DAP. Sebut nama ahli mana-mana. Termasuk. Saya tak sebut. Mana ada sebut? Ahli-ahli Dewan Rakyat di sini. Mana ada sebut nama ahli mana-mana? Ini termasuk dalam peraturan tersebut kerana. Boleh rujuk handset besok. Termasuk juga ahli Dewan Rakyat di sini. Nama mana-mana ahli. Saya dah tanya kalau TNT kepada Islam, adakah terima hukum Islam? Tak terima. Bila tak terima itu anti-Islam. Apa lagi nak diungkapkan? Sila duduk. Satu fitnah yang sangat jahat oleh pengkalan cepat. Bukan fitnah, ini realiti, kenyataan. Pengkalan cepat DAP sendiri boleh tarik. DAP sendiri boleh tarik kenyataan itu dengan menjawab soalan daripada pengkalan cepat. Jawab. Ahli yang berhormat. Tak, saya minta ahli yang berhormat. Pengkalan cepat kena tarik balik. Dia saya buat permohonan. Pengkalan cepat bukan tidak layak sebagai wakil tak rakyat. Tak layak duduk di sini sebagai wakil rakyat dalam Tuan Dewan Yang Mulia. Kalau mengaku ya. Yang ketua, pengkalan cepat sudah mengakui buat permohonan. Satu ahli parlimen telah mengeluarkan kenyataan yang cukup rasis terhadap parti yang lain. Baik. Speaker, you must baik, Arumat. Saya minta pengkalan cepat keluarkan pernyataan yang memecah belahkan. Minta penjelasan kepada pengkalan cepat. Saya minta penjelasan kepada pengkalan cepat. Dan satu. Baik. Pengkalan cepat, Batu Kawan dan ya, minta penjelasan daripada apa yang telah dipanggilkan tadi. Sila buat penjelasan tentang apa yang telah dibawa oleh Batu Kawan. Sila. Tuan Speaker. Minta yang lain siap. Saya sebut ungkapan saya tadi. Minta parti wakil rakyat mewakili DAP. Jawab soalan saya. Adakah mereka boleh terima agenda yang dibawa oleh PAS dan sekarang ini bersama dengan UMNO untuk memartabatkan Speaker, Islam. Ini bukan soalan pengkalan cepat. Beliau mengelirukan dewan. Ini bukan soalan pokok. Kenyataan lontaran tomahan itu adalah pada masa kesudahan kehabisan ucapan yang berhormat. Kalau semua orang boleh bangun ni tuan. Batu Kawan, saya nak minta penjelasan dulu daripada pengkalan cepat. Onkan mic. Saya dah sebutkan, saya mengatakan bahawa DAP anti kepada Islam sekiranya mereka tidak boleh menyatakan bersetuju dengan agenda yang dibawa oleh PAS dan sekarang ini bersama dengan UMNO Barisan Nasional untuk memartabatkan Islam, mempertahankan ummah Islam dan melaksanakan syariat Islam. Dia tak berani, maknanya dia anti kepada Islam. Baik, terima kasih. Maklumat jumpa. Baik. Saya minta Batu Kawan rujuk balik apa yang di Batu Kawan panggilkan. Tuan Speaker, itu bukan kenyataan pengkalan cepat. Tadi pengkalan cepat sudah mengaku bahawa beliau mengeluarkan kata-kata tersebut dan tidak membawa isu yang baru ini. Baru nak bawa isu. Baik. Minta pendapat dari DAP konon baru-baru ini. Baik. Isu sebelumnya lontahan tomahan itu, there's no action taken on it, Tuan Speaker. Saya nak. This is a precedence. Yeah. Tuan because Speaker, we will start accusing each other on both sides of being racist. It will never end. Baik, Batu Kawan, Bukit Bendera. Saya minta rujuk handset dan buat rujukan kepada handset. Baik, saya ingin meneruskan.